Seramai 31 orang pelajar yang bakal melanjutkan pelajaran ke universiti terbaik dunia, World's Top Universities, diraikan dalam satu majlis ringkas bersama Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad di Pejabat Perdana Menteri Bangunan Perdana Putra Putrajaya. Program World's Top Universities WTU tersebut merupakan program pinjaman pelajaran MARA kepada pelajar cemerlang yang ditawarkan mengikuti pengajian ke peringkat ijazah pertama. Hadir sama pada majlis tersebut adalah Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Rina Mohamad Harun dan Ketua Setiausaha Kementerian Datuk Dr. Ahmad Jalaini Mohamad Yunus. Bagi program WTU tahun ini, universiti yang terlibat adalah University of Michigan di Amerika Syarikat, University of Oxford, Imperial College London, University College London, London School of Economics and Political Science, United Kingdom. Selain itu, Technical Ludwig Maximilians Universitat Michigan German dan Nanyang Technological University Singapura turut disenaraikan dalam program tersebut. Pemilihan kesemua universiti tersebut adalah dengan merujuk kepada kedudukan universiti terbaik yang dikeluarkan oleh Organisasi Pengiktirafan Peringkat Antarabangsa setiap tahun. Inisiatif tersebut dilaksanakan selaras dengan teras ketiga dasar pembangunan luar bandar, iaitu pembangunan modal insan berkualiti melalui program pinjaman pelajaran. Saya akan berusaha untuk pulang ke negara selepas tamat pengajian untuk menolonglah untuk membangunkan negara. Saya fikir bahawa kita anak muda kena balik untuk membangunkan negara. I'm very honoured to have had this sponsorship alone as it will help me to definitely pursue my studies overseas. It has been a great honour to meet Tun Mahathir today. Nak study betul-betul, hopefully dapat first class honours. And lepas ijazah nak buat masters pula lah. Hopefully at a more prestigious university. InsyaAllah kalau dapat pulang balik Malaysia, bawa saya punya knowledge, boleh start biotech company untuk kira tolong di environment kat sini lah. Sebab saya rasa sekarang dengan situasi climate semua, kita kena fokus lebih kepada sains. Program pinjaman pelajaran MARA diwujudkan sejak tahun 1966 dan telah menaja seramai 523,940 orang pelajar. Bagi tahun 2019, kerajaan memperuntukkan sebanyak RM2 bilion di bawah program pinjaman tersebut dan sehingga Mei lalu, sejumlah 37,909 orang pelajar yang telah mendapat manfaat mengikuti pengajian di institusi dalam dan luar negara.